saya, Encik. Bantu apa, Cik? Tolong hantar saya pulang ke rumah. Saya tertinggal bas tadi. Tak jauh, Cik. Dua simpang di hadapan sahaja. Saya bukan tak nak hantar, Cik. Tapi kereta saya penuh. Ada kawan-kawan saya. Lagipun, perjalanan kami jauh lagi ini. Saya minta diri dulu, ya, Cik. Ya. Cik, boleh bantu saya, Encik? Cik ada nampak anak saya tak? Oh, budak yang pakai baju sekolah tu ya? Tadi saya nampak dia main-main dekat area ni. Cik carilah dekat area ni ya. Terima kasih, Encik. Sama-sama. Cik ni bagi saya suspend lah. Main malam-malam dalam gelap ni. Orang tak main dalam gelap, Cik. Lainlah kalau cik ni macam... Macam apa, Encik? Macam hantu. Mana ada hantu? Lagipun saya tak percaya dengan hantu-hantu ni. Lainlah kalau cik ni tak ada kaki, tak ada tangan, tak ada kepala, baru saya percaya. Saya minta diri dulu ya.